Aire, kenapa? Hah? Aire tak boleh jalan? Cucu boleh tak bawa abang? Maybe buat video dah boleh jalan kot. Try lah. Cepatlah abang. Okay, ayah jalan, ayah pegang, ayah pegang. Ayah cuba pegang. Aduh. Tengok luka dia bang. Tengok, cuba buka sikit luka dia tu. Mama nak tengok, mama nak buka boleh? Haa. Boleh. Dari. Oh, ni abang besar betul. Tapi ni boleh bengkok? Boleh bengkok sini? Boleh. Oh, kuat lagi. Kuat lagi. Saya tengok luka dia bang. Please bang nak tengok luka nak dia. Nak tengok luka boleh? Nanti dia sakit. Tak, ayah letak alik. Ayah letak baru, boleh? Ni nak tunjuk doktor ni, Ha? Sikit je ayah nak tengok, boleh? Luka dia besar ke dalam ke? Kena kat mana? Tak ada apa-apa. Habis tu kenapa nak suruh ayah dukung? Tapi boleh jalan tak? Boleh jalan. Tapi doktor nak tengok sakit macam mana. Baru doktor bagi kena MC. Adik-adik kena kat mana ni? Abang kena kat mana? Kena sikit je. Oh, tapi kenapa tak boleh jalan? Kenapa? Oh, ada sakit. Tak, doktor kata doktor nak tengok sikit je luka, boleh? Doktor kata nanti dia bagi ubat. Baru terus baik. Tak nak baik ke? Tak nak baik? Kenapa kalau tak baik kenapa? Ayah dukung. Okey, sekarang ni doktor kata doktor nak tengok teruk ke tak. Kalau teruk, doktor nak bagi ubat. Kalau tak teruk, ayah tampar macam ni je. Kalau tidak nanti dia berjangkit kaki sebelah lagi pula sakit nanti. Faham. Boleh tengok tak? Boleh tengok tak? Tak boleh juga. Dia pegang mana-mana. Doktor tak pegang mana-mana pun. Ayah je yang tolong pegangkan. Boleh? Okey tak? Dahil. Kenapa? Itu ayah dahil. Nak tengok. Buat tahu luka tu macam mana, sakit ke tak. Ayah letak balik. Ayah letak awam. Buat potong siap-siap bang. Nampak ni. Nak tengok luka tu sakit ke tak. Tak sakit. Tapi kenapa ayah kena dukung? Tak boleh jalan. Aduh. Nak dukung pergi bawah pun tak boleh jalan. Tapi tak sakit. Agak. Bukan. Sakit ke? Agak. Sakit. Tak sakit. Sakit. Tak sakit. Habis tu, kenapa tak boleh jalan? I nak dukung. Nak dukung je lah. Itu je lah. Nak dukung je. Kira-kira cerita ni sekarang, adik abang nak dukung je lah. Nanti kalau tak jalan tu macam mana ni? Kaki Ariel ni tercalar je tadi. Dia terkena meja tu. Tercalar ke darah pun. Dia calar je. Macam apa calar kena meja. Calar macam ni je. Ada lagi satu kan? Ya. Haa, tu dia. Dia calar macam tu je sebenarnya. Kena meja. Dia calar macam tu je sebenarnya kena meja tadi. Yang tu pun sebab dia lompat. Tapi masalahnya sekarang... Nak dukung. Tu masalahnya dia nak dukung. Airi. Teruk tu abang buat Airi kot. Teruk lah. Aduh. Nak gimana ni? Nak gimana?
nak duduk bawah, nak pergi kat bawah nak makan Maggi. Kalau tak boleh jalan. Okey. Sampai ayah nak masak Maggi. Jangan ni kalau tak tak ayah awak tak nak turun ni. Bye bye. Ari kuat tak? Kuat. Kuat jelah sendiri. Jalan. Ha? Eh, kalau kuat kena jalan sendiri. Ari. Budak lelaki kuat kan? Ha? Kuat. Jadi dia kena jalan sendiri. Ari kuat tak? Kuat kena jalan sendiri. Okey? Oh, tak kuat. Tapi budak lelaki kena kuat. Ari budak lelaki kan? Agak. Bukan. Bukan. Kata Ari budak lelaki ke perempuan? Belum lagi. Abang. Oh, abang. Perempuan. Abang. Abang. Perempuan. Abang. Perempuan. Abang. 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 Jadi abang lelaki. Saya nampak lelaki. Saya tak nak abang lelaki. Anak abang perempuan? Lagi. Nak lelaki? Kena jalan sendiri lah. Kalau boleh lelaki dia kuat. Boleh jalan tak? Kalau lelaki dia kuat. Ha? Boleh? Saya. Tak boleh. Kenapa? Kalau lelaki dia kuat. Dia bubble. Mana aku dah. Tak faham. Okeylah, bye. Bye.